Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke segmen podcast dekat channel YouTube Mona Lisa. Siapa-siapa yang tak tahu, actually ada satu playlist podcast. Anda boleh pergi dekat playlist tu and anda boleh dengarlah saya sembang. Anda tak perlu nak tonton video saya sebab saya tak ada presentation kau-kau punya. Saya tak ada tunjuk produk pun. Saya sekadar sembang, kongsikan pendapat dan juga pengalaman saya sajalah. Saya letak juga link untuk ke playlist tu dalam ruangan description box below. Okey, untuk video kali ni saya nak cerita serba sedikit tentang produk terbaru dari Asus, iaitu Asus ROG Ally, sebuah handheld PC. Actually produk ni belum lagi dilancarkan secara rasmi. Mereka hantar dekat Dev 2D dan juga Linus Tech Tips untuk prototype mereka untuk bagi pendapat awal. And luckily saya pun dapat saya berpeluang untuk cuba sendiri Asus ROG Ally ni. Asus ada invite saya untuk test and bagi pendapat saya lah. So video kali ni dia macam quick review. Tapi nak kata review sangat pun tak, sebab saya hanya berpeluang main dengan benda alah tu sejam sahajalah. Nanti saya cerita dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jafri dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Okay guys, handheld PC ni adalah PC yang kita boleh pegang dekat tangan. Sangat-sangat simple. Kita nak guna untuk main game, kita nak buat kerja pun boleh. Tak ada keterbatasan. Dia lebih kurang sama je dengan PC rumah kita yang besar gedabak. Ada grafik card yang panas gila tu. Dia benda yang sama, cuma dalam satu form factor yang sangat-sangat kecil. Kita boleh guna dia sambil baring atas sofa kot. And idea handheld PC ni bukanlah satu idea yang baru. Cuma dia jadi fenomena, dia jadi hype bila mana Steam keluarkan Steam Deck. Lepas guna dua handheld PC, saya guna Steam Deck and saya guna Aya Neo yang ada dekat tangan saya, Aya Neo Air ni, saya dapat simpulkan yang the best handheld PC ialah Steam Deck. Overall, Steam Deck sangat-sangat bagus. First kali dari segi design, yang ni kita tengok dari segi design, mungkin Aya Neo Air lagi atraktif. Dia punya design nampak lebih smooth, nampak lagi cantik. Tapi dari segi practicality tu, untuk kita pegang dalam satu jangka masa yang lama, Steam Deck lagi okey lah. Bumping dekat belakang ni lagi ergonomi. Macam Aya Neo Air ni, dia lebih flat. And the same design ada dekat ROG Ally. ROG Ally bagi saya, dia macam 70% sama dengan Aya Neo Air ni. Dia tak berapa best untuk kita pegang dalam satu jangka masa yang lama. Saya tengok Linus punya komen dia bagi tahu yang Asus ROG Ally tak best untuk pegang, tapi bila letak atas meja pegang macam ni best. Which is bagi saya macam tak setuju lah dengan apa yang Linus bagi tahu, sebab handheld PC ni kita bukan nak guna atas meja pun. Kita bukan nak guna macam ni skema. Mungkin kalau kita pergi dekat Starbucks ke, kita pergi dekat kedai kopi, kita gunalah macam ni. Tapi bila kita duduk dekat rumah, kita main atas sofa, kita nak duduk dalam posisi badan yang lebih santai. So kita perlukan satu handheld PC yang kalau kita pegang macam ni pun dia selesa. Itu yang saya tak berapa setuju dengan Linus lah. So dari segi design, mungkin Asus dan Asus ROG Ally ni, dia punya design ni ada sentuhan Gundam sikit. Ada tempat yang 4 segi dan sebagainya. Itu yang bagi saya lah, bila saya tengok Asus ROG Ally, yes, dia cantik and dia ada Gundam punya touch lah. Dekat dia punya joystick ni, dia lebih kurang sama je dengan Aya Neo Air ni. Dekat keliling joystick dia ni ada light bar, yang mana light bar ni kita boleh tukar dia punya efek menggunakan software. Sebut tentang software, ini antara benda yang saya impress gila dekat Asus ROG Ally. Dia pakai Asus Armoury Crate. Macam anda tahu, semua produk gaming Asus dia memang pakai Asus Armoury Crate. Tak kisahlah anda beli laptop ke, anda beli smartphone ke, ataupun anda anda beli smartphone atau anda beli laptop, so dia pakai Asus Armoury Crate. And Asus Armoury Crate tak boleh dinafikan antara software gaming dari brand komputer yang sangat bagus lah. Baik dari segi dia punya interface dan juga feature-feature yang ada di dalam dia. So untuk Asus ROG Ally ni, Asus dah baiki sikit supaya mesh dengan Asus ROG Ally punya penggunaan. So interface dia sangat mudah, sangat senang untuk digunakan. Yang penting dia sangat lancar guys. Kalau nak compare dengan Steam Deck punya Steam OS tu, jauh lagi bagus lah. And kalau nak compare dengan Aya Neo punya Aya Space
Langit bumi. Aya Neo punya Aya Space ni saya guna and banyak kali juga dia hang lah, sangkut lah, slow lah. So that's why bagi saya antara benda yang buat saya impress dekat Asus ROG Ally ni ialah dia punya software. Straightforward, senang untuk digunakan. Seterusnya kalau kita sembang tentang performance pula, saya tak boleh nak komen panjang-panjang. Cuma masa saya ada dalam bilik tu, Asus bagi 3 senario. Senario pertama dia convert macam mana dia tunjuk kepada kita macam mana dia boleh convert Asus ROG Ally ni jadi satu PC yang gila power lah. Powerful gila. Bayangkan dengan Asus ROG Ally ni kita boleh main game Cyberpunk RTS on ultra setting, Full HD ultra setting. And smooth gila. Even saya punya laptop pun tak boleh buat benda tu, tapi Asus ROG Ally boleh buat. Macam mana dia boleh buat kan? Actually, dia punya prosesor semua ni dia pakai AMD, and sebenarnya prosesor dia tak adalah sepadu prosesor PC kita ataupun graphic card PC kita. No. Cuma untuk dapatkan satu performance yang powerful gila tu, Asus ROG Ally ni kita kena connect dengan graphic card dari external graphic card dari Asus yang dipanggil sebagai XG Mobile. XG Mobile ni bukanlah satu produk yang baru. Sekarang pun kalau anda nak beli adalah dia dari Asus ROG Flow sebelum ni. Kalau sebelum ni dia punya graphic card dalam tu ialah GTX 1650 Super, tapi sekarang 1650 Super ataupun 1650, tapi latest ni mereka dah masukkan RTX 4000 series. Dengan RTX 4000 series kita turn on di LSS 3.0 dan kita boleh main game dengan sangat-sangat lancar, ray tracing, ultra setting, tak ada masalah. Itu senario pertama, dia tunjuk kepada saya lah. Senario kedua pula adalah senario yang lebih santai. Dia pasang Aya Neo ni dekat TV, lepas tu dia bagi kepada saya joystick, 2 orang joystick, saya lawan FIFA ketika tu. So dia nak tunjuk yang dengan Aya Neo ni pun kita boleh lepak dengan family, main game macam biasa, something like that lah. Dan last kali senario yang ketiga ialah senario kita handheld PC tu sendiri. Saya main Street Fighter lancar, tak ada masalah apa-apa. Dan dari segi thermal performance, tak adalah saya ukur sebab maksudnya secara figure tu tak adalah saya ukur benda tu. Tak sempat pun nak install software untuk pantau, untuk monitor status semasa dia punya ni kan. Cuma based on saya punya pengalaman ketika tu, kalau nak dibandingkan dengan Steam Deck dan juga Aya Neo Air, bagi saya Asus ROG Ally lebih sejuk lah. Dia panas tapi dia lebih sejuk kalau nak dibandingkan dengan dua tadi. Kalau nak buat susunan, so ranking pertama yang paling panas Aya Neo Air, yang kedua yang panas Steam Deck, yang ketiga Asus ROG Ally lah. Lepas tu dari segi bateri, so bateri ni saya no comment sebab saya just guna 1 jam, and to be honest dengan anda, saya tak aware pun tentang bateri dia. Saya tak berapa kisah, saya tak tengok pun bateri dia sebenarnya. Lepas tu sebelum saya keluar bilik tu, Asus ada tanyalah pendapat peribadi saya, adakah produk dia ni Asus ROG Ally ni ada market dekat Malaysia. Saya bagi tahu dekat dia, bayangkan Steam Deck yang tak official masuk Malaysia, orang beli secara seludup tu pun ramai gila yang guna. Kalau pergi dekat Facebook ada group Steam Deck Malaysia. So apatah lagi Asus ROG. Kalau kita tengok community Malaysia, actually brand gaming yang paling famous, yang paling orang kenal Asus ROG lah. Orang pakai ke tak itu cerita kedua, tapi bila kita sebut laptop gaming, orang akan ingat Asus ROG ke, Asus ROG ke. Dia punya brand tu sangat-sangat strong. So bila dia official masuk Malaysia, dia akan pegang market lah. Of course dia akan pegang market sebab Aya Neo tak masuk Malaysia, Steam Deck tak masuk Malaysia. So kalau kita fikir yang mana lebih selamat, yang mana lagi bagus, of course Asus lah. Dia punya after sales service pun ada. Kalau rosak kita boleh hantar warranty. Yang Aya Neo dan juga Steam Deck boleh hantar warranty, tapi kita kena hantar dekat negara asal dia. Aya Neo kita kena hantar dekat Taiwan. Kalau Steam Deck kita kena hantar dekat US sebagai contoh. So benda tu agak leceh lah. Lepas tu saya bagi tahu dia juga boleh pegang market ataupun tak, dia bergantung kepada harga lah. Kalau Steam Deck 512GB kita beli dalam 2600 macam tu. Lepas tu Aya Neo Air 512GB kita beli dalam 2800. So should be Asus ROG Ally ni harga dia tak lebih dari 3500 lah. Kalau betul harga dia plus minus 3000 sahaja, saya yakin yang dia akan pegang kau punya market share dekat Malaysia. Tapi kalau harga dia 4000
4,000 dan ke atas, mungkin first batch tu dia mampu jual. Mungkin dia masuk ke Malaysia dalam sekelip mata semua orang beli, borong dia punya Asus ROG Ally ni. Tapi second batch tak lakulah, sebab yang pertama tu mungkin orang beli sebab hype, yang kedua adalah dia punya fanboy. Asus ROG punya fanboy jangan main-main guys. ROG fanboy memang gila kental kita kata. Apa-apa pun saya pun tak pasti lah. Sebenarnya handheld PC ni adalah satu benda yang praktikal ke untuk kita guna, atau dia sekadar trend. Kalau saya beli untuk review, saya beli Steam Deck untuk review, saya beli Ayaneo untuk review. Saya tak guna sangat lah dia. Bila saya tak guna sangat, mungkin sebab saya tak main game lah. Tapi yalah, saya tak pasti sama ada benda ni adalah hype semata-mata ataupun trend semata-mata, ataupun betul-betul praktikal. Dia akan kekal dalam market sampai bila-bila. Mungkin anda boleh kongsikan dalam pendapat anda dalam ruangan komen di bawah. But just nak bagi tahu kepada anda, saya nak jual Ayaneo Air saya ni. Saya beli dalam 3,000 lebih, termasuk dengan postage ke Malaysia. Ada warranty direct dengan Ayaneo. Saya nak let go dalam 2,800 saja. Kalau anda berminat, anda boleh DM saya dekat IG. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.